Kementerian Belia dan Sukan KBS memperuntukkan RM6.7 juta bagi membaik pulih dan naik taraf infrastruktur di Kompleks Belia dan Sukan Kombes Kelantan di Panji, Kota Baru. Menterinya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, ia dijangka siap bulan hadapan dan berupaya meningkatkan akses kemudahan sukan terhadap rakyat negeri itu. Kita lihat proses baik pulih dan naik taraf Kombes di Kelantan. Alhamdulillah setakat ni on time. Kita lihat kita naik taraf dorm, dewan, balapan. Depan ni akan ada futsal court berbumbung. Bagi dua futsal court, lawn ball dan banyak lagi lah. Sekarang dalam proses. Pada masa yang sama saya nak mohon supaya ada lampu limpah juga untuk padang ni boleh digunapakai pada waktu malam. Petang tadi, beliau mengadakan lawatan kerja ke Pejabat Jabatan Belia dan Sukan Kelantan dan lawatan tapak kerja naik taraf Kombes. Mengulas lanjut, KBS juga akan menaik taraf Stadium Sultan Mohamad ke-4 Kota Baru, terutama kerosakan trek balapan agar boleh digunakan umum. Selain itu, KBS juga menaik taraf dan membina lebih banyak pusat sukan berskala kecil di kawasan-kawasan luar bandar di seluruh negara. Mereka mahukan program bukan berskala besar tapi program kecil-kecilan tapi di banyak tempat. Dan itu memang patut jadi fokus kita. KBS pun akan memberikan penumpuan dari program sukan luar bandar dan penambahbaikan dan baik pulih infra sukan di kawasan luar bandar khususnya. Dan negeri-negeri yang ada banyak kawasan luar bandar, sepada bandar dan negeri di mana ada kumpulan belia berisiko paling tinggi akan dijadikan tumpuan utama.